Kita selalu dengar tentang Empire Rome, Empire Parsi, tapi pernah tak anda terfikir tentang sebuah kuasa besar maritim yang pernah berkuasa di rantau kita sendiri? Sebuah empire yang gah tapi seolah-olah hilang di telan zaman. Hari ini, kita nak selami kisah Sriwijaya, empire lautan yang hilang. Persoalannya sekarang, macam mana sebuah empire yang kekuasaannya bukan atas tanah tapi atas air boleh mendominasi lautan selama beratus-ratus tahun lepas tu lesap macam tu je? Ha, inilah misteri besar yang kita nak rungkai sama-sama. Okey, pertama sekali, kita kena faham dulu apa yang buat Sriwijaya ni lain dari yang lain. Sebab ini bukan empire macam yang kita selalu bayangkan. Kuasa mereka datang dari laut. Konsep dia mudah je. Hegemoni maritim. Lupakan pasal nak tawan tanah beribu-ribu ekar. Sriwijaya ni diorang lagi cedek. Mereka kawal lebuh raya laut. Laluan-laluan perdagangan yang paling penting. Dan dalam dunia ni, siapa yang kawal lebuh raya, dialah yang kawal duit. Betul tak? Cuba kita bayangkan perbezaannya. Empayar biasa kuasanya datang dari tanah, dari hasil pertanian, dari tentera darat yang besar. Tapi Sriwijaya, fuh lain betul. Ia lebih kepada satu persekutuan pelabuhan yang fleksibel. Kuasanya bukan pada saiz tanah, tapi pada kelajuan armada lautnya dan kebijaksanaannya mengawal selia perdagangan dengan pusatnya di Palembang. Jadi, macam mana mereka boleh kekal berkuasa lama sangat? Rahsianya ada dua dua tunggak utama. Satu dah tentu kuasa ekonomi, tapi yang kedua ni mungkin ramai tak sangka, kuasa kerohanian. Ha, ini dia enjin duit mereka, Selat Melaka. Sesiapa yang mengawal Selat Melaka pada masa tu, dia macam pegang kunci kepada perdagangan dunia. Semua kapal dari China nak ke India atau dari dunia Arab nak ke Timur wajib lalu sini. Jadi Sriwijaya ni bukan sekadar kutip tol, mereka adalah penjaga pintu ekonomi global zaman itu. Hebat kan? Tapi jangan ingat mereka ni cuma fikir pasal duit je. Sriwijaya juga dikenali sebagai pusat pengajian Buddha yang terkemuka di dunia. Bayangkan, sami-sami dari China, dari Jepun, semua datang ke sini nak belajar. Ini bagi mereka satu lagi jenis kuasa, kita panggil soft power, pengaruh melalui ilmu dan budaya. Bukan semua empayar ada benda ni. Tapi macam mana kata orang yang naik pasti akan turun empayar sehebat sriwijaya pun tak terkecuali perlahan-lahan retak-retak mula kelihatan dari dalam dan juga dari luar dan sriwijaya tiba-tiba macam terperangkap dalam ribut yang sempurna dari dalam, dua pusat utamanya, Palembang dengan Jambi, mula berebut kuasa. Macam adik-beradik bergaduh lah. Pada masa inilah, musuh-musuh nampak peluang. Dari utara, Sukotai mula menyerang. Dari selatan, Singasari dari Jawa pula nak balas dendam. Kiri, kanan, depan, belakang kena serang. Walaupun dah lemah diserang dari pelbagai sudut, Sriwijaya ni masih bertahan. Tapi, ada satu lagi pukulan yang bakal tiba pukulan maut yang akan menamatkan segalanya. Dan pukulan ni datang dari tempat yang tak disangka-sangka, dari seberang laut. Kerajaan Chola dari India Selatan, mereka lancarkan satu serangan mengejut yang sangat besar terus tuju ke jantung Sriwijaya, iaitu pelabuhan-pelabuhan utamanya. Kesannya memang teruk. Bila pelabuhan-pelabuhan utama, sumber duit mereka, hancur, habislah. Rangkaian perdagangan mereka runtuh. Bila dah tak ada duit, tak ada kuasa, negara-negara yang dulu setia di bawah naungan Sri Vijaya pun mula cabut lari. Satu demi satu mengisytiharkan kemerdekaan. Macam domino, semua jatuh serentak. Habis. Tapi, cerita dia tak habis kat situ. Ini bahagian yang paling menarik sekali. Sri Vijaya sebagai sebuah empire mungkin dah ranap. Tapi, roh dan warisannya tak pernah mati. Ia cuma bertukar rupa dan bakal bangkit semula. Lepas Sri Vijaya jatuh, muncullah kerajaan-kerajaan baru dari serpihannya macam Palembang, Darmasraya, Minangkabau. Semua ni cuba teruskan legasi Sriwijaya tapi dalam skala yang lebih kecil lah. Dan ini poin paling penting. Walaupun empayar tu dah tak ada, ilmu dan pengalaman pemerintahnya masih ada. Golongan diraja Sriwijaya yang terselamat ni, mereka tak putus asa. Mereka mula cari tempat baru, bawa sekali kepakaran dan rangkaian yang dah dibina beratus-ratus tahun. Perjalanan mereka ni bermula dari Palembang. Kemudian, golongan elit ni bawa keperkaran maritim mereka ke Temasek. Ya, Temasek tu Singapura sekarang. Mereka bina pusat kuasa baru kat sana. Tapi nampaknya takdir ada rancangan lain dan sekali lagi mereka terpaksa berpindah. Jadi, ke mana pemerintah terakhir Temasek tu pergi? Ha, di sinilah bermulanya Kesultanan Melaka. Nampak tak kaitan dia? Kuasa besar maritim yang seterusnya di rantau ini diasaskan sendiri oleh pewaris Sri Vijaya. Hebat betul kesinabungan sejarah ni. Jadi, Sri Vijaya sebenarnya tak pernah betul-betul lenyap. Ia cuma berevolusi. Segala ilmu, sistem pentadbiran, rangkaian politik, semuanya diwarisi bulat-bulat oleh Melaka. Boleh kata, DNA Sri Vijaya tu hidup subuh dalam Kesultanan Melaka. Kisah Sriwijaya ni bagi kita satu pengajaran yang sangat relevan sampai hari ini. Sesiapa yang mengawal laluan perdagangan, jialah yang pegang kuasa. Jadi, cuba kita fikir sekejap. Zaman sekarang ni, apa selat Melaka moden kita? Adakah ia laluan data internet, aliran keuangan global atau laluan perkapalan baru? Siapakah yang bakal jadi Sriwijaya seterusnya? Fikir-fikirkan.